In the middle of the forest, no internet connection. Far from the city, does it worth it? Hai korang, hai, assalamualaikum. Selamat datang ke channel Yasmin Aisyah. Untuk korang yang tak tahu, Yas dan suami telah pergi ke tanah Aina selama 2 hari 1 malam, iaitu daripada 4 dan 5 hari bulan untuk anniversary. So ramai yang DM Yas tanya berapa price, boleh bawa budak ke tak. So Yas nak jawab, ramai sangat tanya. So now Yas kompilkan soalan-soalan korang. Yas akan buat review penuh sejujurnya untuk korang. Untuk yang tak tahu, Tanah Aina sebenarnya banyak tau. Kita ada Tanah Aina Farasaraya, Tanah Aina Farhad, Tanah Aina Farhana, ada Tanah Aina Cafe, banyak. Tapi untuk hari ni, Yas nak fokus pada Tanah Aina Farasaraya sebab Yas pergi yang tu. Okay, sebelum Yas bagi review jujur kat korang, korang tengok dulu klip ni. Untuk korang yang nak tengok video penuh Yas dan suami dekat sana, korang boleh pergi description box dan klik link video yang kita orang buat vlog kat sana. Untuk korang yang nak pergi ke Tanah Aina, korang boleh visit nama web ni dan boleh tanyakan quotation korang. Korang boleh emailkan dekat Tanah Aina. Korang datang tu sebagai apa? Untuk team building ke? Family day ke? Sebab lain event, lain quotation. Berapa orang, lain quotation. Macam Yas dan suami hari tu, kita orang book untuk honeymoon. Yalah, honeymoon lah kan, sebab anniversary. Dan lepas tu pihak Tanah Aina akan emailkan kita harga-harga dia dan bilik mana yang sesuai, apa aktiviti dia. Lepas tu, oh ya, yeah, kita request juga untuk candlelight dinner, so extra charge dekat situ. Lepas kita setuju dengan quotation yang diberikan, lepas tu kita perlu bayar deposit sebanyak 50% from the price. Dan kemudian 50% lagi perlu dibayarkan seminggu sebelum hari event. Lepas tu, lepas dah settle, kita dapat tentative. Korang boleh tengok kat sini. Check-in dalam pukul 12. Kita orang sampai lebih kurang dalam pukul 12 lebih. Lepas tu kena park kereta. Oh, nak pergi ke park. Car park tu, jalan dia agak berliku-liku. So, watch out. Okay, tayar-tayar korang tu hati-hati. Lepas tu, bila sampai dekat sana, dia ada tempat parking khas. Korang park kat situ. Pindahkan barang, masuk ke dalam lori. Dan terus menuju ke resort. Waktu naik lori tu memang jalan yang agak gerak-gerak. So memang korang akan mungkin rasa tak selesa sikit. So mungkin korang kalau bawa budak kecil ataupun korang pregnant, try to consider this. So sampai dekat resort, kita orang kena ambil suhu, lepas tu isi borang, dapat kunci bilik, dihidangkan air. Dan orang tu beritahu kita orang boleh pergi bilik dulu ataupun terus pergi makan, sebab lepas tu kita akan tukar baju dan mulakan jungle trekking. So Yas dan suami pergi makan dulu. Makanan tu dihidangkan secara buffet. Korang boleh makan apa-apa je. Dan oh ya, yeah, tempat tu menarik sebab korang makan tu berhampiran dengan sungai. Air dia cantik sangat, macam lukisan. Lepas tu makanan dia pun sedap-sedap. Oh ya, waktu makan tu Yas tak makan nasi, Yas makan benda biasa-biasa. Ada bubur durian. Ya, rasanya Yas makan tu je sebab Yas tak nak terlalu full, sebab malam tu kita ada candlelight dinner. So lepas makan, kita orang pun pergi bilik. Bilik kita orang itu jenis honeymoon. Nama bilik tu serai. Dan depan bilik tu sungai. Okay, ni bilik kita orang. Kat sini sungai. Yas tak dapat nak tunjuk banyak sangat apa yang ada dalam bilik tu sebab footage rakaman Yas tu dia dah hilang, rosak, tak dapat
diselamatkan. So apa yang saya boleh cakapkan adalah dia ada katil yang cantik, lepas tu dia ada almari, disediakan juga peralatan solat, hanger, hair dryer, lepas tu kita ada meja solek sebelah sini. Dekat meja solek tu dia ada kapas muka, ada pengorek telinga. Dan oh ya, yeah, bilik tu tak ada aircon, tapi I swear to God, tak perlu aircon, memang sejuk sangat-sangat. Dan nak pula dekat dengan sungai yang korang rasa macam hujan 24 jam sebab bunyi dia, tapi sebenarnya tu bunyi sungai. Oh ya, yeah, dan take note, tandas tak ada dalam bilik. Tandas dekat luar bilik dan bukan berhampiran macam bilik sini. Tandas tak, korang kena naik tangga sikit, lepas tu ada tandas. Tandas tu boleh share dengan bilik sebelah korang ni, kira tinggi sikit. But jangan risau, tandas banyak, so korang tak ada berebut-berebut. Dalam pukul 12:30, kita orang berkumpul, dah tukar baju. Dah tukar baju biasa untuk nak prepare, kita nak redah air juga kat situ. So pakai baju t-shirt biasa, pakai seluar biasa, seluar track, kasut-kasut getah. Lepas tu kita orang berkumpul dan dia bagi briefing. Oh ya, yeah, gadget tak boleh bawa sebab takut masuk air. Tapi Yas ada waterproof case. Bukan waterproof case, dia macam pouch, I don't know, tapi boleh simpan phone. Macam tu, boleh bawa lah. Untuk korang yang tak ada waterproof casing, it's okay, tak apa. Sebab dekat sana, sepanjang perjalanan kita pergi redah, jaga trekking, ada abang yang bawa kamera, dia akan follow kita, ambil gambar dan record. Taklah follow kita seorang, kini satu abang dia akan follow lah korang punya group. Mula-mula jaga trekking, korang kena redah hutan. Lepas tu naik macam, ya, hutan tu dia agak berliku-liku. So ya, pakai kasut yang sesuai lah. Macam Yas cakap, Yas pakai kasut getah. Lepas tu dah jalan-jalan-jalan, pergi pula dekat satu fountain. Fountain of Youth. Ya, Fountain of Youth. Lepas tu korang akan pergi Leap of Faith. Dekat situ dia ada satu, apa yang korang panggil ni? Satu apa? Platform jump. Okey lah, korang boleh naik. Kalau korang berani, korang naik dan korang boleh terjun. Lepas tu balik, korang tak jungle trekking dah, korang river trekking. Korang kena redah air, redah-redah air, careful sebab batu dia licin. Redah-redah-redah, oh, sampai bilik. Sebab depan bilik kan sungai. So itulah dia, korang redah-redah-redah sampai terus bilik, boleh terus naik. Korang balik lalu ikut sungai, lalu terus. Lepas tu kita naik kat sini, ni bilik kita orang. Lepas tu minum petang pula. Om, ya, korang jangan lepaskan peluang makan durian goreng. Yang rasa tu paling sedap kot. Sedap sangat. Jangan lepaskan peluang korang kalau pergi sana makan durian goreng. 7:30 sampai 8:30 korang boleh makan malam. Dihidangkan juga secara buffet. Tapi Yas dan suami tak join sebab kita orang candlelight dinner. Candlelight dinner kita orang juga sama, buffet juga. Dia akan hidangkan makanan daripada buffet sana, bawa je depan bilik. Dia orang akan hiaskan lilin-lilin tu. Dan ya, yeah, bolehlah bersantap bersama tersayang. Dalam pukul 9 macam tu, dia ada tayangan video dekat hall. Dewan terbuka, dia tak tahu apa nama dia. Tapi ramai-ramai duduk kat situ. Dia akan ditayangkan video mengenai Save Our Forest. Dia akan ceritakan mengenai hutan-hutan dan supaya kita lebih sayang pada hutan. Lepas tu dia akan juga hidangkan video aktiviti kita hari tu. Ingat tak Yas cakap kita pergi jungle trekking, tak boleh bawa kamera. So this is the time dia akan tayangkan video-video dan juga gambar yang telah di snap. Dan korang boleh beli, tada, CD ni. Nampak tak dia tulis 4 hari bulan 7 2020, Leap of Faith, bilik serai. Ni Yas punya. So harga ni tak include ya. Harga ni RM15. Korang boleh beli waktu korang nak check out, dia akan bagi. Selepas daripada tu, korang boleh buat aktiviti bebas. Boleh main carrot, boleh main board game, ataupun nak night walk. Tapi mana kan hari tu hujan renyai-renyai, so diorang postpone lah night walk tu. Dan Yas pun balik ke bilik. Keesokan harinya, hari Ahad,
Keesokan harinya, dia ada morning walk. Kena berkumpul dalam pukul 6.45 pagi dekat tempat yang kumpul sebelum ni untuk pergi Peak of Paradise. Tapi Yas dan suami tak pergi sebab hari tu kita nak fokus untuk our photoshoot sebab anniversary. Kalau ikut tentatif, 9.30 pagi tu kita boleh Flying Fox. Tapi Flying Fox tu tak termasuk dengan bayaran kita yang awal tu. Tak silap ya, satu orang RM30 untuk Flying Fox. Dan kita kena ada dalam group. Tak bolehlah macam couple je, tak bolehlah. So korang kena kumpul orang dan boleh buat Flying Fox. Lepas tu pukul 12 dah boleh check out. So sekarang Yas akan jawab soalan-soalan korang yang korang telah berikan dekat Instagram. Okay, what to expect and what to prepare. Apa yang korang perlu prepare dan expect adalah, first, tak ada internet connection. So apa-apa yang korang nak post ke apa, better sebelum korang sampai. Lepas tu korang kena prepare kasut getah. Sayang kan kalau pakai kasut kain tiba-tiba redah air. Lepas tu juga korang kena ada waterproof casing, waterproof bag. Okay, untuk price, agak tricky sebab bergantunglah kepada korang datang tu as apa. Okay, macam Yas datang as couple for honeymoon. So, maybe korang datang untuk team building. So, the price might be different kan. So, macam Yas, Yas boleh cakapkan RM1,000 ke bawah. Tak lebih lah, memang tak lebih. RM1,000 ke bawah. Dan sekarang sampai Disember 2020, diorang ada 20% off. So, kalau korang berminat nak pergi, better pergi sekarang, booking. Untuk bawa budak-budak, Yas rasa sesuai je sebab waktu Yas pergi sana, Yas nampak je orang lain bawa baby, budak-budak kecil ada. Cuma, kalau yang kecil sangat tu tak payahlah bawa pergi jungle trekking. Yang dajah-dajah tu ada pergi jungle trekking dan tak ada masalah kat sana pun ada pelampung, so diorang selamat. Dan jangan risau, kalau korang takut dengan binatang yang dalam hutan tu, jangan risau sebab diorang dah taburkan belerang dekat keliling bilik. Setiap bilik tu ada belerang. Dan Yas rasa paling-paling pun Yas jumpa katak kecil dekat depan bilik, dua ekor. Tu je kot. Nyamuk pun tak ada. Yas tak ada kena gigit nyamuk, so selamat. Any complaint? Tak ada kot, tak ada sangat. Probably one thing yang Yas macam kurang sikit sebab minuman keras boleh dibawa dekat sana. Dan ada bilik yang waktu malam tu dia agak bising sikit sebab bilik dia berdekatan dengan bilik Yas. Yas tak tahu dia ada party ke apa, tapi lots of tiger. Bising sikit lah, tu je. Tapi anyhow, Yas tetap tidur. Tertidur juga sebab penat. So taklah mengganggu sangat kot. Tapi ya, itu je lah kot. Oh yeah, one more. Not that complain. Tapi waktu Yas meredah ke sungai, waktu kita orang jungle trekking, river trekking, air tu agak dalam. Okay, dia ada pelampung. Tapi bila Yas minta pelampung, dia tak bagi Yas pelampung. Dia kata Yas boleh redah. But to be honest, Yas daripada dulu memang takut air yang lebih paras dada. Automatik badan Yas melayang, which is Yas melayang juga waktu kat sana. Dan suami Yas terpaksa carry Yas sepanjang, you know, meredahi air tu. I know it's bonding, but anyhow, I need that pelampung. Nevertheless, Tanah Ainah is a nice place to stay. Tanah Ainah, journey of love back to nature.